Cantik bang. Disahkan halal. Dia macam Five Guy tu. Tapi harga dia boleh tahan kan? Harga genting. Ya bang, ambil video ya bang eh. Alright bro. Simpan kenangan ya bang. Ya. Tapi kau orang tak boleh buat apa-apa ya. Yalah betul. Datanglah ke mana bang? Ya. Alright. Datanglah ke? Ah, Melaka. Eh, Melaka pula. Genting lah. Ah, genting lah. Bukan ke Melaka. Wow, kau. Okay, bang. Alright. Sila-sila kat mana, mak? Zarul, Zarul. Ah, tak. Takutkan. Nanti kita orang kata... Sedar kau. Ah, betul, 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 betul. Boleh tahu kan? Sebelah yang pusing-pusing situ ya. Okay, bang.